Assalamualaikum and hi everyone. So in this video, we are going to discuss chapter 1.3 stoichiometry, specifically limiting reactant. So in this video, I'm going to define what is limiting reactant and then we are going to do a little bit of calculation related to limiting reactant. Okay, for percentage yield, I will cover in the next video. Alright, so let us look at limiting reactant. Okay, so first thing you should understand what is reactant. Okay, before this, I already explained. Okay, uh, reactant tu apa? Okay, so let's say lah you have an equation like this. This is a, ge, a general equation. A and B adalah reactant. Okay, while C and D adalah produk. Produk lah hasil dia. Okay, so now we are talking about limiting reactant. That's me, antara A and B ni salah satu dia adalah limiting reactant. Okay, so kalau soalan yang tanya which of the following is limiting reactant, that's me, your answer is either A and B. Reactant sahaja, jangan bagi product. Okay, itu memang dah totally out dah. That means memang confirm-confirm salah lah. Okay, first thing kena tahu limiting reactant, reactant je lah. Okay, and then uh, first kita kena faham dulu limiting reactant tu apa. So, limiting reactant adalah reactant that is completely consumed in a reaction and limit the amount of product form. Okay, limiting reactant adalah satu reactant yang habis digunakan dalam sesuatu reaction dan akan mengehadkan amount ataupun jumlah produk yang terhasil kiranya berapa banyak produk terhasil bergantung kepada limiting reactant ni So, itu satu. Next, kita ada excess reactant juga. Okay, so excess reactant ni apa pula? Okay, from the word excess, patutnya kamu dapat fikir something lah. Excess reactant is the reactant that is not completely consumed in a reaction and remain at the end of the reaction. Okay, dia opposite to limiting lah. Uh, excess reactant adalah reactant yang tidak habis digunakan. Okay, kiranya by the end of your experiment, reaction tu, kamu akan masih boleh jumpa reactant yang excess tu lah. Okay. Uh, so, itu maksudnya excess reactant excess tu maksudnya lebih. Okay. So, kiranya antara A and B, contohlah, let's say A adalah limiting reactant. That mean B boleh jadi excess reactant. Okay. Uh, tapi, amount of product yang terhasil bukan bergantung kepada excess. Dia bergantung kepada limiting reactant. Okay. So that's mean limiting reactant ada important role dalam calculation kita nanti. Okay. If you can get data related to limiting reactant, kamu boleh cari data berapa produk yang terhasil contoh. Okay. So itu kelebihan limiting reactant. That's why kita kena belajar limiting reactant. Okay. So in order to make you understand okay what is limiting reactant better okay I will use simulation. So jom kita tengok. Okay so this is the simulation that I mentioned just now. Okay so this simulation saya dapat daripada Fed Colorado. Okay so boleh kamu google lah kalau kamu nak tengok. Right so let us look at this analogy dulu. First we will start with a uh, sandwich analogy. Okay that's mean uh, kita guna analogi untuk fahamkan limiting return dulu. Okay, so let's say lah like we want to prepare a sandwich, okay, and in order to prepare a sandwich, you will need two slices of bread, okay, and one slice of cheese. Okay, itu syarat dia untuk hasilkan satu sandwich. Okay, now before the ration, that means before you dapat your sandwich, apa yang kamu ada sebenarnya? Okay, so over here we have six slices of bread, okay, and two slices of cheese, okay. So, kita ada dua cheese, kita ada enam keping roti, Okey, so berapa banyak uh, sandwich yang kita dapat hasilkan? Okey, so ini kita tengok produk dia lah. Okey, turns out we can only produce two sandwich. Okey, dua sandwich sahaja. Kenapa dua? Okey, so jom kita tengok dekat sini. Kita boleh hasilkan dua sandwich sahaja sebab kita punya cheese hanya ada dua slice sahaja. Walaupun kita punya uh, bread tu banyak, roti tu banyak. Tapi uh, cheese kita ada dua. So somehow memang kita hanya boleh hasilkan dua sandwich sahaja. Okay. So, bila hasilkan dua sandwich, maksudnya berapa keping roti digunakan? So, empat lah kan. Ini satu, dua, hasilkan satu, lepas tu tiga, empat. So, over here, okay, as you can see, ada leftovers. Leftovers here means ada lebihan lah. Okay, so lebih dua keping roti dan cheese habis langsung. Okay, so daripada apa yang saya cakap tadi, cheese Habis langsung. That means cheese is completely used up in this reaction. Okay. Reaction ke. Uh, so, dalam kamu nak masak, nak sediakan sandwich ni. Cheese habis digunakan. So, cheese adalah excess reactant ke limiting reactant. Okay. So, hopefully kamu boleh cakap dekat saya. Ini adalah limiting reactant. Okay. Sebab apa limiting reactant? Sebab dia habis digunakan. Dan... This cheese determine the amount of product form. Okay, that's mean this cheese determine berapa banyak uh, sandwich yang boleh terhasil. Okay, so kamu tengok sini. Kita dapat dua sandwich je. Kenapa dua? Sebab memang kita ada dua cheese sahaja. Okay. Uh, lepas tu, roti yang lebih ni, apa pula? Okay, since dia ada excess leftovers, that's mean hab habis reaction tu, ada lagi lebihan. Itulah yang kita panggil excess reactant. Okay so hopefully you can see Analogi dia uh, And kamu boleh faham lah oh ini limiting Habis digunakan dan Menentukan berapa produk yang terhasil While excess reactant lebih Dekat hujung nanti dapat lagi, lagi Sikit lebihan dia Alright next Kita tengok ni pula okay sama juga We still want to prepare sandwich Okay kita masih perlukan Dua keping roti dan satu keping Cheese untuk menghasilkan uh, Satu sandwich okay tapi sekarang jumlah roti dan sandwich ni dia different sikit lah. Okey, jumlah roti masih sama 6 keping. Okey, tapi yang membezakan adalah cheese. Cheese sekarang dah ada 4 keping. Okey, 3 4. Alright. So berapa banyak produk kita dapat hasilkan? Okey, so kita tengok oh, 3 produk kita dapat hasilkan. 3 sandwich kita dapat hasilkan. Okey. So bila kita hasilkan 3 sandwich kita gunakan enam keping roti lah sebab satu sandwich dua keping roti, so maksudnya semua roti ni habis digunakan, so there's no more roti, tak ada roti lebih dah. Okay, tapi untuk cheese, since kita boleh hasilkan tiga sandwich saja, lah so maksudnya ada satu lah cheese terlebih leftovers. Okay, so dalam keadaan ini siapa pula limiting return, siapa pula excess? Okay. So hopefully kamu boleh nampak since roti ni habis. So dia adalah limiting return. Okay and dia juga menentukan berapa banyak produk yang terhasil. Hanya 3 sandwich sahaja boleh dihasilkan sebab hanya ada 6 keping roti. Okey, tapi untuk uh, cheese kali ni, since dia ada lebihan, so cheese tu kali ni dia jadi excess reactant. Okey. Okay, so done with uh, simulation. Next, let us go to example 1. Okay, so in example 1, I will teach you how to determine limiting return by using calculation lah. Okay, but there are two method to calculate uh, ataupun to determine limiting return. Tapi, I will just teach you one method only. Kalau kamu jumpa dalam buku ada method lagi satu tu betul je. Dua-dua boleh digunakan which one yang kamu prefer lah. Okay but I just teach one method only. Okay so let us uh, look at example one. Sulfur reacted with three fluorine molecule will produce SF6. And then the question cakap kat sini. If four mole of sulfur react with ten mole of fluorine which of the two reactant is the limiting reactant? Okay so the question ask us which of the following reactant adalah limiting reactant? Okay, so that's mean our answer should be sulfur or fluorine molecule only. Okay, SFC is not the answer. Okay, sebab SFC adalah produk, dia bukan reactant. Okay, so dia memang dah out. Okay, alright. So hopefully you clear on that because ada student yang bagi jawapan produk sebagai limiting reactant. Which is salah lah, dah nama pun reactant kan. Okay, so next, uh, dalam nak determine limiting reactant, kita kena Tengok ataupun kita kena compare apa yang kita ada dengan apa yang kita perlu Okay that's me we have to compare what is given to us What and what we need Okay so dia ada term dia kat situ lah Right so kita nak tengok apa yang kita ada sebenarnya Dia kata 4 mole of sulfur reacted with 10 mole of fluorine Okay so number of mole yang dia bagi dekat sini Ini adalah mole yang kita panggil number of mole given Ataupun kalau ayat uh, word yang lebih advance sikit adalah provided. Okay, provided pun boleh kalau kamu jumpa dalam buku dia pakai provided pun boleh lah. Okay, so that's mean itu adalah number of mole yang dibekalkan kepada kita, yang disediakan kepada kita. Okay, so maksudnya kita ada sulfur 4 mole. Uh, fluorine kita ada 10 mol. Okay. So, kita nak determine yang mana limiting reactant. Okay. Jangan kamu kata, oh yang sikit tu lah limiting. Tak. Tak semestinya. Okay. Because kita kena tengok reaction tu, dia punya reaction dia macam mana. Okay, so nak calculate, first thing adalah you have to make sure the equation, the chemical equation given is balanced. Okay, so like this chemical equation is already balanced, so no need to worry lah. Tapi kalau lah chemical equation tu tak balance, okay, first you have to balance the equation dulu. After you dah balance, okay, kita akan guna balance equation tu untuk pengiraan kita lah. Okay, so saya akan tulis from balance equation. EQ here adalah equation. Okey, so daripada balance equation, apa yang kita ada? Sebenarnya kita ada 1 mole of sulfur reacted with 3 mole of fluorine. Okey, so dari mana saya dapat benda ni? Okey, 1 mole ni saya dapat dari sini. Okey, sulfur ni depan dia 1 actually. Okey, so 1 mole of sulfur. Okey, arrow 3 ni equivalent tu lah. Okey, equivalent tu. Ataupun, kadang-kadang uh, saya malas nak tulis react with. Okay, so react with uh, 3 mol of fluorine. Okay, so memang pun sulfur 1 mol reacted dengan 3 mol fluorine baru dapat SFC kan. Uh, tapi saya tak rajin nak tulis react with tu, saya buat arrow macam ni je. Okay, tapi kadang-kadang arrow ni maksud dia produce pun boleh juga menghasilkan apa-apa. apa Okay, tengok keadaan lah. Alright. So, faham dah arrow tu. Ataupun mungkin lecturer kamu ajar aero macam ni pun boleh juga tak ada masalah. Okay, so one mole sulfur react with 3 mole of fluorine. Ataupun kita boleh ubah ayat sikit. Satu mole sulfur memerlukan 3 mole of fluorine untuk react lah untuk menghasilkan SF6. Okay, itu daripada equation. This one come from equation. Okay, tapi apa yang kita ada sebenarnya? Kita ada berapa mole sulfur? Kita bukan ada satu mole kan? Kita ada... 4 mol. Okey, so kita pun tulislah sini. Ah, ha, kalau 4 mol of sulfur, berapa mol of fluorine needed? Okey, so maksudnya kalau kita ada 4 mol sulfur, berapa mol of fluorine yang diperlukan untuk react dengan sulfur 4 mol ni? Okey, so kita kena carilah nilai x. Okey. So nak cari nilai x ni darab silang sahaja. Okey, so darab silang here means darab nombor ni lah x darab dengan 1. Tiga darab dengan empat, okay. So x darab satu x lah, okay. And then tiga uh, darab empat jadi dua belas mol fluorin, okay. So maksudnya dekat sini, kalau kita ada satu mol sulfur kita perlukan tiga mol of fluorin untuk react dan menghasilkan SFC. Tapi since kita ada 4 mol of sulfur, so kita perlukan berapa mol fluorin? Ah, ha, so ini kan empat kali ganda kan? So maksudnya kita perlukan 12 mol of fluorine. Okey, so ini yang kita perlu ataupun needed. Okey, so sekarang kita dah ada dah mol yang kita perlu. Fluorine molecule kita perlukan sebanyak 12 mol kalau kita ada 4 mol sulfur. Tapi berapa fluorine yang kita ada sebenarnya? Okey, mol fluorine yang kita ada sebenarnya adalah di sini. Okey, dia bagi tahu form 10 mol of fluorin. So maksudnya yang ada pada kita, yang dibekalkan pada kita adalah 10 mol of fluorin. Tapi yang kita perlu 12 mol. So kamu rasa kita perlu 12, kita ada 10. Ha, macam kita nak bayar duit, kita beli barang. Kita nak bayar 12 ringgit, tapi kita ada dalam dompet 10 ringgit. So, cukupkah? Tak cukup lah kan? So, kamu rasa fluorin ni, adalah limiting reactant ataupun excess reactant. So, the answer adalah fluorine is the limiting reactant. Okay, so dalam kes ni, fluorine adalah limiting reactant. Sebab apa limiting reactant? Okay, kita compare balik. Kita tengok ayat ni. Okay, so ayat ni membantu kita untuk clearkan lah apa masalah sekarang. Okay, kita perlu 12 mol daripada hasil pengiraan kita. Okay kita perlukan 12 mol fluorin. Tapi kita ada 10 mol. So maksudnya number of mol of fluorin yang kita ada given to us is less than ataupun smaller than number of mol of fluorin needed. Okay. So kita perlu banyak tapi kita ada sikit. So maksudnya yang sikit tu akan habis digunakan lah. So fluorin adalah limiting reactant dalam kes ni. Okay. Alright. So settle dah pengiraan. Okay. So itu je settle. Ataupun uh, kalau kamu terfikir, oh kalau saya guna 10 mol letak depan ni, okay, kiranya saya compare fluorine dengan sulfur. Boleh juga, you will get the same answer. Okay, nanti saya tu. Alright, so over here saya comparekan fluorine dengan sulfur juga tapi saya letak fluorine tu di depan. Okay, so pengiraan dia lain sikit tapi dia punya final answer dia sama. Okay, so kita tengok sama juga. From balance equation, 3 mole of fluorine reacted with 1 mole of sulfur. Okay, 3 mole fluorine reacted dengan 1 mole sulfur. Okay, then over here saya masukkan mole fluorine yang sebenarnya. Okay, uh, yang kita ada. Which is 10 mole of fluorine kita ada. So, berapa mole of sulfur kita perlukan untuk react sebenarnya? Okay so kita pun dah harap lah silang semua lepas tu saya dapat X equal to 3.3333 mol of sulfur needed. So maksudnya kalau kita ada 3 mol fluorine kita perlu react dengan 1 mol of sulfur. Tapi kita ada 10 mol fluorine so berapa banyak uh, mol sulfur kita perlu? It turns out kita hanya perlu 3.3333 mol of sulfur. Lepas tu kita dah tahu dah berapa sulfur mol yang kita perlu then kita compare lah dengan yang kita ada. Okay, so yang diberi dekat soalan yang kita ada adalah 4 mol of sulfur. So maksudnya number of mole of sulfur yang given, that's mean yang diberi, okay, lebih besar daripada number of mole of sulfur yang kita perlu. Kita perlu 3 point something, kita ada 4 mole. So maksudnya lebih lah. Okay, macam analogi duit, kita ada 4 ringgit, kita beli barang 3 ringgit lebih. So Maksudnya kita akan dapat baki kan. so maksudnya dekat sini sulfur adalah excess reactant. Okay, tapi tak menjawab soalan lah sebab soalan bukan tanya yang mana excess reactant. Dia tanya yang mana limiting. So maksudnya kalau sulfur excess reactant, automatically fluorine akan jadi limiting reactant. So finally we still get the same answer. Okay, right. So settle dua jenis style pengiraan tapi still the same answer. Okay, another thing saya nak cakap sini. Jangan compare formula contohlah dia letak sini formula of sulfur reacted dengan sini dia letak 10 mol of fluorine. Tak boleh lah, saya faham. Sini dia bagi kita 4 mol sulfur so dengan 10 mol fluorine. Tapi ini yang kita ada. Okay, kita ada 4 mol sulfur, 10 mol fluorine. Tapi yang kita perlu sebenarnya berapa? So, kita nak kira lah. Okay, kalau kita ada 4 mol of sulfur, maksudnya kita guna sulfur sebagai reference berapa mol fluorine kita perlu. Okey, so dalam kes ni pula kita guna fluorin sebagai reference. So kita nak cari berapa banyak sulfur yang kita perlu. Okey. Alright. So itu sahajalah untuk example. Okey, so let's look at example 2. Example 2 lebih panjang sikitlah pengiraan dia sebab dia tak straightforward macam example 1. Dia bagi kita dalam mass, And let us read the question lah. Okay, dia kata 10 gram of zinc is added to a beaker containing 0.18 mole of hydrochloric acid to form zinc chloride and hydrogen gas. Okay, so pasal dia kata determine limiting reactant. Soalan ni masih sama, determine limiting reactant. Tapi dekat sini kalau kamu perasan dekat ayat ni mana dia bagi equation. Okay, so you have to come up with your own equation lah. Okay, so kena tahu lah zinc, the formula is Zn, hydrochloric acid is HCl, zinc chloride adalah ZnCl2, hydrogen gas adalah H2. Okay, so kalau ada siapa yang masih ada masalah yang ni, boleh tanya saya privately lah. Okay, so that saya boleh tolong kamu. Okay. Alright, so bila dah macam ni, jangan tinggal jawapan macam tu. Check, check sama ada dah balance ke belum. Okay, so this one using inspection method lah. First, we have to check metal balance tak. Okay, satu-satu metal balance. Okay, next, uh, kita check lah uh, non-metal selain daripada hydrogen dan oxygen. So, chlorine. Over here, we have two chlorine. Tapi, sini kita ada satu sahaja. So, maksudnya kita kena letak dua depan ni. Okay, so bila kita letak 2, H pun dah 2. Okay, so balance. ngam. Um, alright, so this is our balance equation. Okay, lepas tu kita kumpulkan data yang ada. Saya suka kumpul data dulu. So over here, uh, mass of zinc adalah 10 gram. So saya letak dia bawah ni. And then dia kata 0.18 mol of hydrochloric acid. So HCl number of mol dia adalah 0.18 mol. Okay, so maksudnya data-data yang dia bagi ni, ini kita klasifikan sebagai given lah, data given to us ataupun provided to us lah. Okay, sama juga. Ini adalah mass given to us. That mean berapa banyak zinc kita ada, kita ada 10 gram. Tapi 10 gram tu berapa mol, kita kena carilah. Okay, so soalan yang limiting reactant, first thing adalah cari number of mol untuk reactant tu kedua-duanya. Okay, so reactant yang ini HCl tak perlu cari dah sebab dah ada number of mole. But for zinc, you have to find number of mole. Okay, so ini tips lah. Ha. That's mean in exam, let's say yeah, uh, you blur, tak tahu nak buat apa. First thing adalah cari number of mole for reactant dulu. Okay, so number of mole equals to mass over molar mass. So in this case, 10 gram. Okay, molar mass ataupun atomic mass for zinc adalah 65.4. Macam mana saya tahu? Okay, this one rujuk balik list of constant yang saya ada bagi dekat Google Classroom tu. Okay, and then you should get 0.1529 mole. Okay, so over here saya ambil 4 decimal places sebab saya nak guna untuk pengiraan panjang lagi nanti. Okey, kalau dekat sini saya dah pendekkan jadi 2 decimal places dekat bawah nanti jawapan saya akan affected. Okey. So better ambil 4 decimal places here. Okay, so now we already have this number of mole. This number of mole datang daripada 10 gram kan? So, 10 gram tu adalah mass of zinc provided to us, given to us, yang disediakan kepada kita. So, maksudnya dekat sini, ini adalah number of mole given lah. We can label it as given to us. Okay. Alright. Yang kita ada. Sebab apa kita kena label macam ni? Sebab nanti kita kena boleh bezakan yang kita ada dengan yang kita perlu berapa. Apa beza dia. Okay. Yang mana banyak, mana sikit. Uh, so, itu tujuan saya label set-siap lah. Alright. So, next. Sama juga macam tadi. Kita kena uh, compare by using equation. Okay. So from equation, okay, from balance equation, one mole of zinc. Kenapa one? Sebab depan ni memang one. Okay, one mole of zinc reacted dengan dua mole of klori, hydrochloric acid. Okay, so itu fakta daripada balance equation. Kalau kita ada satu mole zinc, kita perlukan dua mole of hydrochloric acid untuk hasilkan produk dia lah. Okey tapi sekarang berapa mol zinc kita ada sebenarnya? Kita hanya ada ini je 0.1529 sahaja. So kita pun tulis lah 0.1529 mol of zinc. That means if we only have 0.1529 mol of zinc. Berapa banyak mol of HCL diperlukan untuk react? Okey so, equal to x lah. Then, macam biasa, darab silang. Cari what is x. Okay, so saya dapat sini. X equal to 0.3058 mole of HCl. That's mean, kalau kita ada 0.1529 mole zinc, kita perlukan 0.3058 mole of HCl untuk react. Okey, so ini adalah mole needed. Okey, mole yang kita perlu. So sekarang kita compare lah ha, HCl yang kita perlu dengan HCl yang kita ada. Yang mana sikit, yang mana banyak. So that kita boleh determine which one is the limiting reactant. Okay, so saya dah tulis dah dekat sini. Number of mole of HCl given which is this value here. Okay 0.18 is smaller than number of mole of HCl needed yang kita perlu sebab kita perlu 0.3 kita ada 0.18 so bila kita perlu lebih banyak daripada yang kita ada so maksudnya yang kita ada tu akan habis digunakan that's mean HCl is the limiting reactant okay Right, so itulah cara kita kira. Okay, ataupun nak compare macam tadi lah HCL dekat depan, zinc dekat belakang pun boleh. Kamu akan dapat jawapan yang sama juga. Okay, so baru settle A. Okay, so next dia B pula. B dia kata determine the mass in gram for hydrogen gas produced. Okay, so hydrogen gas adalah produk. Okay, so maksudnya dia nak tanya kita berapa banyak produk yang terhasil dalam gram. Okey. So macam mana kita nak cari produk pula? Dahlah data hidrogen gas pun tak ada langsung dia bagi. Okey. So in this kind of question, di sinilah gunanya limiting reactant kita tadi. Okey. Sebab saya cakap tadi dalam definition limiting reactant, limiting reactant dia habis digunakan dalam reaction dan dia akan menentukan berapa banyak produk yang akan ter hasil. That's mean once kita tahu limiting reactant dia adalah HCl, kita boleh compare HCl dengan hydrogen gas untuk dapatkan berapa banyak hydrogen gas yang terhasil. Alright, so kita kira kita kena compare HCl dengan hydrogen gas this time. Okay, kenapa? Sebab HCl kita tadi kita dah rule out HCl adalah limiting reactant. Okay, so kita compare uh, from balance equation, 2 mole of HCl, okay, 2 here come from stoichiometry coefficient of HCl. Okay, and then 2 uh, two mole of HCl akan produce, okay, kali ni aero 3 saya ni maksudnya produce, okay, akan produce menghasilkan 1 mole of hydrogen Yes. Okey itu kalau daripada equation lah maksudnya 2 mol HCl hasilkan 1 mol hydrogen gas. Tapi kita hanya ada 0.18 mol of HCl. Okey so berapa banyak mol of hydrogen gas terhasil? so darab silang semua. And then saya dapat X equal to 0.09 mol of hydrogen. So maksudnya dekat sini bila kita ada 0.18 mol HCL kita hasilkan 0.09 mol of hydrogen gas. Half lah separuh daripada HCL. Logik lah. Okay. Logik. So uh, ini mol of hydrogen gas yang terhasil. Okay. Produce. Kita label lah produce. Okay. Tak label pun tak apa for this one. Tapi just nak cakap je lah. Ini hidro, mole of hydrogen gas terhasil. Tapi malangnya soalan dia bukan minta mole of hydrogen gas produce. Dia minta mass. That's mean we should give in gram lah in this case. Okay. So how to convert from mole pergi kepada mass. Okay that one kita akan guna formula yang selalu kita guna. Which is number of mole equals to mass over molar mass. Okay. So we want to find mass of hydrogen gas. So maksudnya dekat sini 0.09 mol. Okey, ini akan darab lah. Okey, so dia akan darab dengan molar mass of hydrogen gas which is 2 gram per mol. Okey, so bila darab, mol per mol cancel, so dapatlah 0.18 gram. Okey, so ini adalah mass of hydrogen gas yang terhasil. Okey. So itu sahajalah pengiraan kita Okay tapi before that Before saya stop Saya nak remind kat sini Kalau kamu perasan Number of mole of HCL Kita ada dua Kita ada 0.3058 Dengan kita ada 0.18 Tapi kenapa saya guna 0.18 Okay so you should know Okay 0.18 ni yang kita ada Okay yang memang betul-betul kita ada Tapi 0.3058 ni Ini yang kita perlu Tak wujud pun this nilai Nilai ni tak Wujud. Okay. Uh, dia kita perlu tapi kita tak ada pun benda tu. That's why. Every time kita ada limiting return. Please make sure number of mole yang dekat sini adalah number of mole yang given to us lah. Bukan number of mole yang needed. Okay. But number of mole given. Okay. So I think. Uh, settle example 1 and 2. So the next is try this exercise. So you should try to do it on your own lah. Okay. Nanti kita check. Okay. So that's all. Thank you. Bye.